berkaitan dengan itu apa ni rasionalisasi pengurangan subsidi gula ini telah pun mendapat perhatian daripada semua pihak lah, dan khususnya kepada pihak itu penyaga-penyaga dan itu pengusaha makanan dan minuman ini. So saya bagi pihak kerajaan menyuruhlah supaya penyaga-penyaga dan pihak iaitu pengusaha makanan dan minuman ini jangan ambil kesempatan dia daripada pengurangan subsidi ini menyebabkan harga gula ini naik ya 20 sen 1 kilo ini, mengambil kesempatan untuk menaikkan harga ya makanan ya dan minuman mereka lah. Sebab kosnya adalah itu minimum sekali ya, tak sampai itu antara 1 sen saja. So kita berharap bahawa pihak penyaga dan pengusaha makanan dan minuman ini kalau boleh dapat menyerap kos inilah ya, sebab kos ini adalah 1 sen saja, bukannya banyak ya. Dan kita harap dengan dapat menyerap kos ini, kita dapat membantu rakyat untuk mengurangkan bebanan kos sara hidup mereka lah. Inilah tujuan kita, dan kalau katalah ada mana-mana pihak yang mengambil kesempatan untuk menaikkan harga makanan ini dan minuman ini, kita terpaksa menggunakan akta pencatutan lah, okay, untuk di-charge kepada mereka. Dan memang tidak hasrat kerajaan untuk berbuat demikian ya, dan kita haraplah semua perlu memainkan peranan dan semua penguatkuasa, okay, pihak kerajaan KP dan KK telah pun diarah untuk pergi memantau ya, di semua iaitu kedai-kedai, restoran, ya, kedai kopi dan sebagainya, dan untuk industri-industri yang mengeluarkan makanan ya, yang memerlukan gula dan sebagainya, supaya kenaikan itu okay, jangan melampau sangat lah, ya. Dan kita berharap juga kepada pihak iaitu rakyat sebagai golongan pengguna ya, menjadi telinga dan mata kita kalau ada mana-mana itu outlet-outlet pengusaha makanan, minuman ataupun industri yang menaikkan harga makanan terlalu makanan dan minuman ini terlalu tinggi, perlulah laporkan kepada pihak kementerian, dan laporan ini boleh dibuat di semua iaitu di negeri dan juga di cawang-cawang pejabat kita di seluruh negara kita lah. Ya, kerjasama daripada semua pihak amat dihargai lah, ya, sebab kita bukan ya, bertujuan untuk nak mengkompaun sesiapa sekalipun, tapi demi untuk kesihatan rakyat, ya, demi untuk kesihatan rakyat, kita bawa subsidi ini bukanlah satu subsidi yang baik ya, untuk rakyat, sebab dia boleh mengakibatkan itu pengambilan gula yang begitu banyak boleh menjejaskan kesihatan dari segi penyakit kencing manis. Sebab tu Yang Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri kita mengambil ketetapan untuk mengurangkan itu subsidi ini yang menyebabkan kenaikan 1 kilo 20 sen saja. Kompaun tu berapa ya Datuk? Kompaunnya okay, ialah untuk individu ialah itu RM50,000, dan untuk syarikat ialah RM500,000. Ya, so kita haraplah ya, janganlah melanggari hingga kita terpaksa menggunakan akta pencatutan ini untuk menggunakan kompaun yang sebanyak itulah kepada semua.